guys, Assalamualaikum. Hari ini saya akan buat satu review mengenai dua kad yang special ni, khas untuk orang yang suka travel, especially dua negara yang korang sendiri boleh lihat, Korea dan juga Japan. Stay tuned. Okay, tak dinafikan sekarang ni ramai yang memilih untuk travel sendiri tanpa menggunakan mana-mana ejen, tapi biasanya akan ada beberapa isu, antaranya bajet, special bajet dan tak ada masa nak rancang perjalanan. Lepas tu bila nak travel sendiri ni takut sesat. Lepas tu kalau nak pilih travel agent pula terlalu risau, takut kena tipu. In fact memang ada banyak kes pun kan yang kena tipu. And then kenapa nak pilih travel sendiri? Sebab nak mudah, tak terikat dengan mana-mana jadual. Lepas tu lagi satu, bila travel sendiri ni kita yang rancang nak ke mana, ataupun pilihan tempat tu yang rasa macam okay, aku nak pergi sini lah, aku nak pergi situ. In which kalau kadang-kadang tu kita guna travel agent ni, dia dah letakkan kat mana tempat yang kita nak pergi. Tapi kalau travel secara sendiri, ada some place tu yang tak ada dalam list travel agent. So macam mana nak travel secara independent tanpa menggunakan ejen tapi dengan kos yang rendah. Okey, itu yang saya akan share hari ini. Okey, kenapa video ni tak ada muka mami? Sebab kita nak fokus dengan dua kad ni, iaitu Naracards Travel Independently. Ini amat menarik sebab first impression mami bila tengok kad ni kecil. Memang saiz ala-ala kredit kad kita je. So apa sebenarnya kad ni? Okay, saya start dengan kad Japan Osaka City Guide. Okay, okay, Japan Osaka City Guide, kalau korang tengok sendiri, ini adalah koleksi travel info yang akan membantu traveller untuk travel di Osaka dan city berdekatan lah, iaitu Nara, apa ni, like apa mana lagi, Kobe, Kyoto, itulah yang empat tu kan. So dalam box ni ada 34 kad yang tunjuk informasi mengenai tempat, alamat, peta, transportation guide, dan ada dua bahasa dalam kad ni, iaitu English dan juga bahasa Jepun sendirilah. So kalau nak bergerak sendiri dengan menggunakan kad ni dan rancang iti dengan menggunakan kad ni, memang sangat-sangat membantulah. Okey, saya akan tunjukkan satu persatu. Okey. Sekarang kita akan buka kad ni. Memang saiz dia kecil, comel dan dia punya saiz tu memang muat wallet kita. So memang mudah. Kita keluarkan semua sekali. Okey. Okey, korang tengok sendiri saiz dia. Nampak tak? Scan me. Okey. Dekat sini ada QR code yang akan membantu korang menggunakan kad ni. Tutorial Osaka Metro, Kyoto Metro, Kintetsu Train. So please download dulu QR scanner tu dalam phone korang, so korang boleh guna anytime bila di sana nanti. Okay, seterusnya ada train and subway information. Korang tengok sendiri, Osaka, Kyoto. Okay, ada dia punya simbol-simbol dia lah. Dan explanation kat sini pun ada. Okay, okay, cara menggunakan Naracards pun ditunjukkan dalam kad ni. Plan your trip, ni bla bla bla. Okay, tutorial pun ada. Okay, and then ni lah cerita dia. Okay, korang boleh tengok kat sini ada negara, dia punya tempat kan, Kyoto, Osaka, lagi Kobe. Okey, lepas tu Nara. Okey, nampak? Nampak kan? Okey. Dekat sini pula korang boleh tengok ada sightseeing. Okey. Airport, theme park. Okay, sightseeing lagi, shopping. Yes, ada Hard Rock Osaka, tengok. Lepas tu sightseeing, shopping, itu je lah yang mostly kan. So dekat situ kita ada tempat lawatan, tempat melawat, sightseeing dekat Osaka, Kyoto, Nara dan Kobe. So korang boleh pilih lah tempat-tempat yang korang nak pergi tu dekat situ. So korang boleh decide sendiri itinerary korang menggunakan kad ni. Dan apa yang special dekat setiap satu kad ni, saya ambil contoh Osaka Castle ni. Osaka Castle ni dia ada letakkan alamat. Korang boleh tengok alamat, ada nombor telefon dan cara untuk ke sana menggunakan train. Tapi kita orang hari tu jalan kaki je daripada hotel, sangat dekat. Dekat-dekat pun setengah jam jugalah jalan. So easy tak? Korang boleh nampak kan? And then guna QR code. So dia akan bantu korang guna map tadi menggunakan kod ni. So if let's say korang tak tahu nak cakap bahasa Jepun, tapi korang nak minta tolong orang lalu lalang kat situ, macam apa, nak pergi ke sini kan, korang boleh tunjuk je kat sini ada bahasa Jepun sekali. So memang easy. Okay, ni baru tempat tau, Osaka. Tengok theme park ni, Tempozan Ferris Wheel, sama juga ada alamat, ada nombor telefon dan macam mana nak pergi ke sana kan. So itinerary korang patut masukkan tempat ni. Kita orang hari tu just nampak dari jauh je Ferris wheel ni, nak jalan kaki dah tak mampu dah, dan agak kejar masa lah. So please kalau pergi Osaka tolong pergi sini juga kalau nak lah. So satu kenangan lah kan, korang boleh bergambar dekat Ferris wheel dekat Osaka macam tu. Okay, senang sangat tau. Dekat airport pun, dekat airport dia ada dua jenis line tau, dua jenis subway line. Ada JR line dengan Nankai. So kita orang hari tu nak ke hotel kita orang gunakan Nankai ni. Memang turun-turun je stesen tu, naik atas terus sampai hotel. Memang senang sangat-sangat. So masa kita orang pergi tu tak dekat ni tau, jadi kita orang punya macam blur, tak tahu macam line mana yang sesuai untuk ke hotel kita orang tu. Bayangkan kalau ada benda ni, kita orang dah tahu dah, oh ada JR line dengan Nankai line. So kat sini bolehlah pilih mana-mana dekat stesen dekat situ. Korang akan faham sendiri bila tengok kat sana. Boleh naik this line lah. And then Ada banyak lagi tempat menarik dekat Osaka. Cosmo Tower, Koyaki Museum. Nampak tak? Kobe. Ni dah pergi ke Kobe lah. So, Osaka lagi, Tennoji Park. Can you imagine korang dah boleh plan daripada alamat yang disediakan ni. Korang boleh plan nak ke mana dalam masa satu hari tu. Semua ada. So, dia ada banyak stesen yang korang boleh guna. Number stesen lah. So, korang boleh plan dalam satu hari tu nak ke mana. Hanya menggunakan kad ni dan ada number stesen sendiri. So, korang tak payah buat research dekat internet lah, apa nama tempat menarik, semua tu tak payah, semua ada. Tengok Kobe, ada macam-macam. Allah Akbar. Ni dekat Nara. Okay, ada amusement park Nara. Menariknya, ya Allah. Okay, korang boleh tengok semua ni. Fushimi Inari Taisha. Kalau tak nak guna any subway pun, kita orang hari tu naik teksi daripada hotel. But kalau nak, kalau macam malas nak cakap, nak tanya in English ke apa semua, tunjuk je kat ni, dekat driver teksi tu kan, saya nak pergi ni, here tunjuk je. So mungkin dia membantulah. And then this place dekat Kyoto, tak ada rezeki kita orang nak ke sini sebab kerja masa. Maybe kena repeat ke Japan lagi sekali. Please, someone bring me there. Okay, itu saja from Japan. Harap korang belilah ya. Korang boleh tengok dekat blog saya macam mana cara nak beli. Okay, so good luck. Sekarang ni saya nak review Naracards Travel Independently Korea Seoul Travel Guide Seoul. Okay, sebenarnya dia ada empat box. Ada Seoul, Jeju, Busan dan juga Osaka. So tadi saya dah review Osaka, so kita letak tepi kejap. So sekarang ni saya nak review Seoul. Ini memang favourite place orang Malaysia. Kalau sebut nak pergi Korea, mesti pergi Seoul. So macam mana nak pergi Seoul tanpa menggunakan ejen? Ini dia jawapan dia. Okay, stay tuned. Punya excited nak cerita pasal Naracards ni. Busan punya di Busan. I'm so sorry about that. Biasalah tersasul. Orang Kedah nak cakap KL kan. So, Naracards ni sebenarnya for me memang berbaloi untuk korang beli kalau korang nak travel ke Korea sendiri. Kenapa? Sebab first, dia punya harga tak cekik darah langsung. Murah gila. Dia macam kind of membantu korang untuk jimat masa buat research. So korang just beli je this kind of thing and then korang boleh start plan it sendiri dengan bantuan Naracards ni. Okay, let me show you apa yang ada kat dalam. Tengok. Tebal kan. Sebenarnya dalam ni ada 34 keping kad yang membantu korang plan, yang ada info basic tentang a must visit destination di Seoul. So segalanya ada kat situ, korang tak perlu pening kepala pun. So get this. Korang boleh tengok blog saya, shehanzstudio.com. Dalam tu saya ada tunjuk macam mana cara nak beli kad ni. Okay, apa yang ada inside, korang tengok. First sekali ada mobile app download. subway, translate, currency untuk Apple dan juga Android. Mudah kan? Apa ada di Seoul? Mestilah ada tempat shopping. Lepas tu ada tempat lawatan, a must visit place dekat Seoul kan. Lepas tu ada, tengok je theme park. Okay, theme park. Kita ada train and subway legend, and of course transportation lah. Nampak tak? Menarik tak? Shopping lagi. This is all about Seoul. Seoul. Okay, Seoul. Okay, korang tengok satu-satu. Shopping di Seoul. Ada mall. Ni korang boleh plan dah. Kat mana nak pergi dalam first day, second day. So korang just refer dekat alamat je. Then korang decide sendirilah kitaran tempat tu, mana nak pergi dalam masa satu hari. Okay, sightseeing, sightseeing kan. Ni wajib lah tempat, tempat wajib pergilah kan. Dekat bawah tu ada Itaewon ada kedai makan dekat Itaewon ni. Ni dekat Itaewon lah, kedai makan Muslim banyak lah kat situ. Wajib pergi, wajib ada dalam list korang. Okay, War Memorial, Seoul Grand Park, Myeondong. Tak pergi Korea, pergi Korea kau tak pergi dua tempat ni memang mustahil. Namdaemun, Hanok Village, okay, Seoul Tower, sejuk ya amat, okay. Ada lagi ni, ni tempat ni saya tak sempat pergi. Okay, sebab saya pergi Everland. Everland sangat-sangat besar dan tak puas satu hari. Okay, okay, world. Okay, Nami Island. Okay, korang boleh tengok ada alamat kat sini, ada nombor telefon, ada cara ke Nami Island menggunakan train. Lepas tu dia suruh take a shuttle bus ataupun teksi untuk ke destinasi. Easy right? So Everland, this is place yang korang wajib pergi. Best gila nak mati. Ada, ni dia kata kalau korang tak nak naik train, ada alternative transportation. Weh gila apa mudah gila cerita dia, sangat-sangat mudah. Tengok dia cerita lagi. Ya Allah, banyak betul dia punya line. Nampak? Tu lama. Dan last kali pergi ke airport lah. Nak pergi airport memang sedih lah, maksudnya dah habis lah hari korang punya cuti tu. So again, my advice, pergi ke blog saya untuk grab this thing. Seriously, berbaloi. Dan ingat ada 4 tempat so far. Ada Seoul, ada Osaka, ada Jeju dan juga Busan. Dah tak salah sebut dah, Busan. Okay, get it now, murah je. Then happy traveling. Bye.